Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai semua. Baiklah, untuk video kali ini kita akan sambung bab 7 fizik kuantum bagi mata pelajaran fizik tingkatan 5 KSSM SK yang ketiga iaitu teori fotoelektrik Einstein. Standard pembelajaran bagi SK yang ketiga ini ada tiga semuanya. Yang pertama, menyatakan fungsi kerja minimum yang diperlukan oleh suatu logam bagi memancarkan elektron melalui persamaan Einstein. Yang kedua, menerangkan frekuensi ambang FO dan fungsi kerja W. Yang ketiga, menentukan fungsi kerja logam berdasarkan rumus W sama dengan HFO. Jom jana idea daripada video ini. Bagaimanakah ciri kesan fotoelektrik terasing? Dalam video ini, anak-anak boleh lihat suatu kuantum cahaya iaitu pakej tenaga yang diskrit. Okey, di mana suatu alur cahaya akan menyinari permukaan logam. Apabila satu foton tiba di permukaan logam, tenaga foton itu akan diserap sepenuhnya dan menghasilkan satu arus untuk menyalakan pintu di sini. Contohnya lah, bagaimana kesan fotoelektrik ni boleh menghidupkan pintu. Kita akan belajar dengan lebih detail lagi. Jom jana idea bagaimana idea kuantum cahaya ini terhasil. Okey, anak-anak boleh lihat di sini. Okey, satu kuantum cahaya di mana kuantum cahaya ni kalau tengok dia menghasilkan satu package tenaga yang diskrit. Okey. Tenaga yang diskrit ni kita tengok dalam bentuk alur cahaya yang menyinari permukaan logam. Okey. Begitulah konsep bagi foton cahaya yang diserap okey oleh elektron dalam logam tersebut. Okey, apakah teori fotoelektrik Einstein? Okay, kita nak lihat SP yang pertama iaitu menyatakan fungsi kerja minimum yang diperlukan oleh suatu logam bagi memancarkan elektron melalui persamaan Einstein. Okay, anak-anak boleh lihat ada satu sinar memanaskan plat logam dan elektron dipancarkan keluar serta menghasilkan arus okay, dan dapat menyalakan mentol. Pada tahun 1905, Albert Einstein telah mengemukakan teori fotoelektrik yang berjaya menerangkan kesemua ciri kesan fotoelektrik bagi eksperimen yang berkaitan. Beliau telah mendapat anugerah hadiah Nobel pada tahun 1921 atas kejayaan beliau dan teori ini dinamakan sebagai teori fotoelektrik Einstein. Baiklah, Einstein juga mengaplikasikan idea kuantum tenaga yang dikemukakan oleh Max Planck. Beliau mencadangkan bahawa tenaga yang dibawa oleh zarah cahaya iaitu foton. Tenaga setiap foton adalah berkadar terus dengan frekuensi F dan dapat ditentukan melalui persamaan berikut iaitu E sama dengan HF, di mana H adalah pemalar Planck. Nilai pemalar Planck adalah tetap iaitu 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 joule saat. Boleh faham ya? Seterusnya, setiap kuantum cahaya ialah pakej tenaga yang diskrit. Okey, kita panggil pakej tenaga yang diskrit di mana terdapat pakej-pakej tenaga dalam suatu bentuk alur cahaya yang menyinari permukaan logam dan terlepas dan keluar daripada permukaan logam. Okey, elektron terlepas dan keluar daripada permukaan logam. Apabila satu foton tiba di permukaan logam, tenaga foton tersebut akan diserap sepenuhnya oleh elektron dalam logam tersebutlah. Okey.
Tenaga ini digunakan untuk membebaskan elektron daripada logam dan selebihnya menjadi tenaga kinetik fotoelektron. Lazimnya, elektron pada permukaan logam akan memperolehi tenaga kinetik yang maksimum berbanding bahagian logam yang berada di bahagian tengah. Okey, iaitu bahagian dalam loganglah. Bagi elektron yang terletak pada permukaan logam, tenaga foton yang dihasilkan adalah sama dengan hasil tambah tenaga minimum yang diperlukan untuk membebaskan fotoelektron dengan tenaga kinetik maksimum fotoelektron, di mana rumus tenaga foton E energy sama dengan W tenaga minimum yang dibebaskan yang diperlukan untuk membebaskan fotoelektron tambah dengan K kinetik maksimum. E sama dengan HF. Okey, di mana HF sama dengan W campur rumus tenaga kinetik iaitu 1/2 MV kuasa 2 maksimum. 1/2 MV kuasa 2 maksimum adalah persamaan dengan HF tolak W. Jadi persamaan fotoelektrik Einstein untuk kesan fotoelektrik adalah selaras dengan prinsip keabadian tenaga, di mana jumlah tenaga sebelum adalah sama dengan jumlah tenaga selepas. Pada frekuensi ambang FO, fotoelektron dikeluarkan tanpa memiliki sebarang tenaga kinetik. Okey, di mana 1/2 MV kuasa 2 maksimal adalah sama dengan sifar. Maka sifar sama dengan HFO tolak W. Dan kita akan dapat W sama dengan HFO. Gantikan W sama dengan HFO dalam persamaan 1/2 MV kuasa 2 maksimum sama dengan HF tolak W. Dengan itu kita akan dapat rumus terakhir dia, 1/2 MV kuasa 2 maksimum sama dengan H darab hasil tolak F tolak FO. Apakah fungsi kerja dan frekuensi ambang bagi kesan fotoelektrik? Tenaga minimum yang diperlukan untuk fotoelektron terlepas dari permukaan logam dikenali sebagai fungsi kerja. Okey, di sini berlakunya fungsi kerja. Frekuensi minimum fotoelektron, foton cahaya yang menghasilkan kesan fotoelektrik dinamakan pula sebagai frekuensi ambang. Okey, anak-anak boleh lihat graf di sini. Graf di sini menunjukkan graf K maksimum melawan F. Okey. Dan graf ni menunjukkan, pergerakan ni menunjukkan adanya berlaku kesan fotoelektrik. Di mana kawasan sebelum daripada pergerakan graf ini, maksudnya tiada berlakunya kesan fotoelektrik. Boleh faham ya? Hubungan antara tenaga kinetik maksimum fotoelektron Kmax dengan frekuensi cahaya F ditunjukkan dengan graf dan darjah 7.12. Graf tersebut merupakan garis lurus dengan kecerunan positif dan tidak melalui asalan. Okey, maksudnya graf ni adalah graf linear. Nilai frekuensi ambang FO ialah nilai pada pintasan paksi frekuensi. Hubungan antara fungsi kerja dengan frekuensi ambang bagi suatu logam boleh ditentukan melalui hubungan W sama dengan HFO. Fotoelektron akan memperolehi tenaga kinetik apabila frekuensi cahaya melebihi frekuensi ambang. Semakin tinggi frekuensi ambang suatu logam, semakin tinggi nilai fungsi kerja. Hal ini bermaksud tenaga minima yang diperlukan untuk kesan fotoelektrik berlaku adalah tinggi. Logam yang berbeza mempunyai nilai frekuensi ambang yang berbeza seperti yang ditunjukkan dalam darjah 7.13. Okey, darjah ini menunjukkan K maksimum, tenaga kinetik maksimum melawan F bagi jenis logam yang berbeza. Kita ada logam A, logam B dan logam C.
Seterusnya kita tengok contoh, okey. Cahaya biru yang berfrekuensi 6.67 dalam 10 kuasa 14 disinarkan ke atas permukaan logam sesium yang bersih. Berapakah tenaga kinetik maksimum fotoelektron yang terpancar keluar? Diberi fungsi kerja sesium ialah 3.43 darab 10 kuasa negatif 19 Joule dan pemalar Planck H 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 Joule saat. Okey, tekniknya yang pertama tenaga kinetik maksimum fotoelektron K maksimum. Okey, kita nak carilah. Okey. Frekuensi F ialah 6.67 darab 10 kuasa 14 diberi kerja 3.43 darab 10 kuasa negatif 19 dan pemalar H ialah 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Kita masukkan nilai dalam persamaan yang ketiga ni. Okay, HF sama dengan W capur K maksimum. Dan kita akan dapat nilai K max ialah tenaga kinetik maksimum ialah 9.92 darab 10 kuasa negatif 20 Joule. Boleh ya anak-anak? Baiklah, seterusnya kita tengok contoh yang kedua. Rajah 7.14 menunjukkan graf perubahan tenaga kinetik bagi fotoelektron yang dibebaskan daripada logam lithium untuk frekuensi cahaya yang berlainan. Tentukan frekuensi ambang daripada graf dan hitungkan nilai fungsi kerja bagi logam lithium. Diberi pemalar Planck H persamaan dengan 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 Joule saat. Kita ada graf kat sini K melawan FO. Okey, nak cari nilai FO, kita boleh baca daripada graf pada paksi Y, paksi X di sini iaitu 5.6 ya. Okey, kita akan dapat 5.6 darab 10 kuasa 14 Hz nilai FO dia. Jadi frekuensi ambang FO ialah 5.6 darab 10 kuasa 14 Hz. Pemalar Planck H sama dengan 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 Joule saat. Fungsi kerja W sama dengan HFO. Jadi kita masukkan nilai di dalam rumus untuk mendapatkan nilai W. Okey. Jadi fungsi kerja W sama dengan 3.71 darab 10 kuasa negatif 19 Joule. Boleh ya? Seterusnya kita tengok contoh ketiga. Berapakah laju maksimum fotoelektron yang terpancar keluar apabila cahaya monokromatik iaitu cahaya yang mempunyai satu warna ataupun satu panjang gelombang iaitu lambda sama dengan 550 nanometer disinarkan ke atas logam yang mempunyai fungsi kerja 2 elektron volt. Diberi Hc sama dengan 1.243 darab 10 kuasa 3 elektron volt nanometer di mana 1 elektron volt bersamaan dengan 1.60 darab 10 kuasa negatif 19 Joule diberi gisik M sama dengan 9.11 darab 10 kuasa negatif 31 kilogram. Untuk mencari hal laju maksimum, okay, kita guna rumus E sama dengan Hc per lambda. Jadi kita akan dapat jumlah tenaga iaitu 2.26 elektron volt. Okay, seterusnya untuk mencari hal laju, kita masuk persamaan. Setengah MV kuasa 2 maksimum sama dengan 2.26 tolak 2 elektron volt. Okey. So kita akan dapat perbezaan dia 0.26 elektron volt. Jadi nilai V ialah okey. Kita seterusnya nilai 0.26 tu kita tukarkan. Okey, kita darab dulu dengan 1.60 darab 10 kuasa negatif 19 Joule. Okey, iaitu nilai 1 elektron. Jadi kita akan dapat jumlah elektron 4.16 darab 10 kuasa negatif 20 Joule. Untuk mencari V maksimum, okay, kita bawa 2 ni ke sebelah sini. Okay, jadi 2 darab 4.16 darab 10 kuasa negatif 20 bahagi dengan G same iaitu 9.11 darab 10 kuasa 31 dan punca kuasakan. Kita akan dapat nilai hal laju maksimum ialah 3.02 darab 10 kuasa 5 meter per saat. Begitulah cara untuk menghitung hal
tahan laju. Okey, contoh yang keempat pula. Apabila sebuah sel foto disinari dengan cahaya merah iaitu lambda 750 nanometer dan kemudian disinari dengan cahaya biru lambda 2 sama dengan 460 nanometer. Didapati tenaga kinetik maksimum fotoelektron yang terpancar oleh cahaya biru ialah 2 kali ganda daripada cahaya merah. Berapakah fungsi kerja bahan fotoelektrik dalam sel foto tersebut? Dan yang B, berapakah panjang gelombang, okey, ambang bagi bahan fotoelektrik tersebut? Kita ada nilai panjang gelombang cahaya merah dan gelombang cahaya biru. Kita ada tenaga kinetik maksimum fotoelektron cahaya merah K1, tenaga kinetik cahaya biru 2K1, 2 kali ganda. Fungsi kerja W, pemalam Planck H, 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Dan laju cahaya C 3 darab 10 kuasa 8. Jadi A menggunakan formula HF sama dengan W capur K. Jadi F tu kita tukarkan kepada C per lambda. Masuk nilai dan kita akan dapat nilai W. Okey, kita gantikan menggunakan persamaan serentak. Kita akan dapat 9.80 darab 10 kuasa negatif 20 joule. Seterusnya untuk menghitung panjang gelombang kita gunakan rumus SC per lambda O sama dengan W. Jadi kita akan dapat lambda ambang, okay, panjang gelombang ambang iaitu 2.03 darab 10 kuasa negatif 6 meter. Baiklah, seterusnya bagaimana penghasilan arus fotoelektrik dalam sebuah litar sel foto? Kita ada litar sel foto kat sini. Okey, anak-anak boleh tengok apabila cahaya menghentam permukaan logam iaitu katod, elektron dibebaskan, okey, dan ditarik oleh anod. Katod yang diseloti dengan logam peka cahaya berbentuk semi silinder dan disambungkan kepada keupayaan negatif. Okey. Apabila foto disinari oleh cahaya, iaitu arus-arus ataupun pelak, okay, disinari oleh cahaya, penghasilan arus fotoelektrik akan terhasil di dalam litar lah. Okey, jadual 7.5 menunjukkan penghasilan arus fotoelektrik bagi sel foto yang diselaputi bahan sesium dan juga lithium. Nah, ni perbezaan dia. Kita ada bahan sesium, okey, di lapisan ni. Yang ni pula bahan lithium. Okey. Jadi fungsi kerja sesium dan value sama dengan 2.14 electron volt, manakala lithium lah value sama dengan 2.50 electron volt. Frekuensi ambang FO bagi sesium 5.16 darab 10 kuasa 14 Hz. Frekuensi ambang FO ialah 6.03 darab 10 kuasa 14 Hz. Okey, panjang gelombang maksimum untuk penghasilan arus fotoelektrik ialah lambda sama dengan 579 nanometer. Manakala bagi lithium ialah lambda bersamaan dengan 496 meter. Jadi secara kesimpulannya, semakin tinggi fungsi kerja logam, semakin pendek panjang gelombang maksimal, okay, yang diperlukan untuk penghasilan arus fotoelektrik. Apabila kemasan cahaya bertambah, arus fotoelektrik dalam litar sel foto turut bertambah. Okey, seterusnya kita tengok aplikasi kesan fotoelektrik. Okey. Lampu LED di sepanjang jalan raya yang beroperasi dengan sel suria adalah jimat tenaga dan mesra alam. Okey, pada waktu siang, kesan fotoelektrik sel suria membolehkan tenaga elektrik disimpan dalam bateri. Pada waktu malam pula, okey, lampu LED akan menyala apabila dibekalkan kuasa daripada bateri tersebut. Okey, yang kedua, okey, no complex solar power plant yang terletak di Gurun Sahara merupakan sebuah stesen jana kuasa menggunakan susunan sel suria terbesar di dunia. Stesen ini dijangka siap dibina pada tahun 2020 dan mampu menghasilkan kapasiti, okey, sebanyak 580 megawatt untuk kegunaan 1 juta penduduk. Okay, ini yang ketiga, pengesan cahaya.
pada pintu automatik menggunakan alur cahaya inframerah dan sel foto sebagai suis. Apabila lintasan cahaya diganggu, pengaliran aliran fotoelektrik dan lintas sel foto akan terputus dan pintu akan kekal dalam keadaan terbuka. Okey. Seterusnya, pengesan imej merupakan komponen utama dalam kamera bersolusi tinggi. Komponen ini digunakan untuk menukarkan cahaya kepada isyarat elektrik yang boleh diakses menjadi imej digital. Dan yang terakhir, hampir semua aktiviti dalam stesen angkasa antarabangsa ISS International Space Station bergantung pada sumber tenaga elektrik yang terhasil daripada panel suria. ISS mempunyai 16 sayap panel suria dan setiap panel ini mempunyai 33,000 sel suria yang bersaiz 35 darab 12 meter. Panel ini mampu mencanakan 84 hingga 120 kilowatt tenaga elektrik. Itulah aplikasi-aplikasi kesan foto elektrik. Baiklah anak-anak, itu sahaja untuk tajuk yang ketiga iaitu kesan teori fotoelektrik Einstein. Okey. Sekian, semoga mendapat manfaat daripada perkongsian teacher untuk tajuk ini. Semoga berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.